Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Apa khabar murid-murid cikgu Alhamdulillah hari ini kita dapat bertemu kembali di secara online ya Ok hari ini hari Kamis 1 Julai 2021 Mari kita doa dulu Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin Wassalatu wassalamu ala al-asrafil wal mursalin ala al wa ala alihi ajmain Rabbi syrah li sadri wa li amri wa hlun min lisani yafqaw qawli Allahumma ftah hikmataka wa insyur min khaza'ini rahmatik ya arhamar rahimin Ok, hari ini kita nak belajar pendidikan seni visual Ok, seperti biasa Tajuk hari ini ialah seni anyaman berzaman Seni anyaman berzaman Ok, buka buku teks, muka surat 56 ke okay, unit 10 seni anyaman berzaman anyaman merupakan proses untuk menyisip jalur-jalur secara bersilang bagi menimbulkan corak anyaman merupakan proses untuk menyisip apa itu menyisip Uh, memasukkan lah menyisip tu memasukkan menyelit ha, uh, menyelitkan jalur-jalur secara bersilang ya, yeah? bagi menimbulkan corak ok tengok dalam gambar kita ada uh, bentuk anyaman lidi sebelah kiri tu ya anyaman lidi dia buat bakul daripada lidi lidi daripada apa kita ambil daripada daun pokok kelapa ya yeah? daripada daun pokok kelapa ya yeah? uh, Kemudian kita buat bakul. Kita panggil anyaman lidi. Okey, di bawah tu ada anyaman rotan. Ha, rotan, ha, buat bakul daripada rotan. Tadi buat bakul daripada lidi. Ini buat bakul daripada rotan. Rotan kita ambil daripada pokok rotan lah. Ha, pokok rotan ni berduri. Ya. Ha, tu dia mahal. Okey. Uh, ha, rotan ni biasanya ada dalam hutan lah. Okay, kemudian seterusnya anyaman ribu-ribu. Ha, dia buat satu bekas, cantik bekas tu ya, ada penutup sekali. Uh, anyaman ribu-ribu. Ha, tengok info di bawah, apa tu ribu-ribu. Pokok ribu-ribu. Ha, so, anyaman ribu-ribu ni diambil daripada pokok ribu-ribu. Pokok ribu-ribu ialah sejenis pokok paku pakis. Ha, kita dah belajar. Ada belajar tak dan sains? Cikgu sains ada ajar tak? Pokok paku pakis tu apa? Pokok yang tidak berbunga. Ya? Pokok ada dua jenis berbunga dan tidak berbunga. Paku paki ini tidak berbunga. Okey tengok gambar yang di tengah. Anyaman pandan. Ya. Yeah. Uh, buat baku daripada pandan Daun pandan Daun pandan ni belakang rumah pun ada kan uh, Tapi mestilah di, dikeringkan dahulu uh, Daun pandan tu baru boleh buat bakul uh, Ada warna hijau lah bakul tu eh? Yeah. okay. Kemudian bagian bawah uh, Tikar ya. Yeah. Kita tengok tikar ha, Ni jarang dah orang pakai tikar ni Kalau ada pun dah jadi mahal ya. Eh. Kapet lagi murah ha. Tikar Anyaman mengkuang Ni panggil tikar mengkuang lah eh. ha, Kita anyam mengkuang menjadi tikar Tu panggil tikar mengkuang Ok kemudian kita tengok sebelah kanan tu Anyaman buluh Kita ambil uh, Buluh kita ambil uh, batang dia tu keluarkan kulit daripada batang tu ha, ambil bahagian luar bulu tu dihaluskan dan dibuat bakul contoh bakul bertingkat tu ha, tu panggil anyaman bulu ok seterusnya ke surat 87 teknik anyaman selang seli eh, selang seli Anyaman biasanya dihasilkan daripada de, daun. Bolehkah anyaman dihasilkan menggunakan media lain? Ah, sekarang kita nak guna media lain. Kalau kamu nak guna aa, daun pun boleh lah. Kalau di rumah kamu ada banyak daun, aa, contoh daun apa? Daun pandan. Tapi banyaklah prosesnya, ya. Aa, kalau nak buat, tak apalah kita buat yang ini sajalah, ya. Okay, media kita ialah kain felt kain lembut tu ya kertas warna ribbon plastik Okey. kita okay, tengok tapak anyaman kita ambil selai kertas hitam, gariskan buat garisan berulang, garisan berulang ya. ada yang garisan lurus ada garisan melengkung ada garisan penjuru so ada 3 teknik Uh, kita buat garisan kemudian garisan itu di kita potong eh kita potong dengan pisau. Ha, uh, jangan gunting tak boleh. Potong dengan pisau. Jangan potong habis. Nampak tak? Di garisan putih tu dia tak sampai ke garisan uh, tepi kertas tu. Kalau kamu potong habis dia terputuslah. Ha, uh, dia tak boleh sampai hujung sampai dalam 1 cm daripada tepi ya eh. tepi kertas tu kita jangan potong habis kalau potong habis ter, ter, terlerai kertas tu ya eh. terputus so ada tiga teknik kamu boleh buat garisan lurus garisan melengkung garisan pen penjuru okey tengok hasil anyamannya ah okey kalau kita buat garisan lurus kita buat selang-seli dia akan jadi macam uh, apa papan dam ya papan dam je tu kalau garisan melengkung ha, papan dam tu dia melengkung sikit kalau penjuru garisan penjuru ha, dia macam itulah yang dihasilkan sebelah kanan tu ya eh. Ha, nak kata papan dam pun bukan eh. Ya. Ha, bentuk diamond eh. Ya. ok tengok bahagian bawah ni angka-angka dia pastikan tapak dihasilkan dengan saiz yang sama pe, pada setiap lajur ya yeah? pada setiap lajur maksudnya gambar ini tapak anyaman ni bila sebelum kamu nak garis kamu kena ukur dengan pembaris dulu bagi dia sama contoh set, antara garisan tu kamu buat dalam uh, 1 cm ke 1.5 cm ke ataupun kalau nak besar buat 2 cm jarak dia antara garisan tu ya. Ha, jarak antara garisan tu kalau nak halus buat 1 cm, kalau nak lebar buat 2 cm. Okey dah garis, dah ukur, garis kemudian baru potong dengan pisau ya, pada tapak anyaman. Ah ha, tu. Okey tengok macam mana dia buat. Pastikan tapak dihasilkan dalam saiz yang sama pada setiap laju. Pastikan tapak anyaman yang dipotong tidak putus di hujungnya. Okey, nampak tak gambar yang pertama tu? Uh, Okey, dia pandai. Eh? Dia boleh guna gunting. Caranya ialah dengan lipat dua ketah tu. Uh, kamu lipat dua. Uh, gariskan. Kemudian gunting. Jangan sampai hujung. Kalau gunting sampai hujung, terputus lah. Uh, Okey. Ini kalau tak nak guna pisau, kita boleh guna gunting, kita lipat. Tapi hanya boleh guna boleh jugalah, kalau nak buat garisan lurus Garisan melengkung, boleh garisan penjuru pun boleh eh? Haa, tapi lipat dua eh? ha, tengok Gambar yang kedua, gambar ketiga Empat dan lima, Okey, gambar kedua Dia potong Okey, yang tadi Tapak anyaman, yang biru Kertas biru tu tapak anyaman Yang pink tu ialah Kita panggil apa ya eh? uh, Pink tu ialah Kita punya Lajur tu lah Okey. Ah, pink tu ialah lajur dia. Ah. ah. yang ni boleh potong sampai putus. Okey. Ah, dah putus barulah kita boleh masukkan tengok gambar yang ketiga, keempat ya. Dan selanjutnya yang gambar yang kelima tu, ah, dia masukkan selang seli. Masuk selang seli dan seboleh-bolehnya kertas tu tapak dengan lajur adalah warna yang berbeza dan warna yang kontra. Kontra maksudnya satu cerah, satu gelap. Ha, macam di atas ni lah. Hasil anyaman ni kamu tengok. Tapak dia hitam. ha, ha. so, gelap. So, ambil yang kontra. Warna cerah, warna putih, warna pink. Warna orange. Ha. Okey, teknik pasalan anyaman selang seli. Ini selang seli. Okey, dah ada banyak cara ya. Kita okay, tengok. Seterusnya, muka surat. 88. Ini hasil dia ha. Ini kita panggil kelarai eh. Hasil uh, Anyaman kita ni kita panggil kelarai Mari kenali jenis Anyaman corak atau motif Pada anyaman dikenali sebagai Kelarai ha. Corak atau motif pada anyaman Itu dipanggil kelarai Okey tengok kelarai kembang ha. Dia kena susun Uh, susun secara grafik eh? Susun secara maksudnya sebelum kamu nak buat tu kamu kena gambarkan apa benda yang kamu nak buat eh? okay. Kelarai kembang, kelarai bunga atur, kelarai kepala lalat okay? Kelarai mata bilis, kelarai tampuk jantung kelarai siku keluang. Okey, kamu boleh tiru mana-mana pun boleh yang kamu minat. Okey. Ha guna warna yang sama pun boleh atau warna yang berbeza daripada gambar ni eh. Okey, tengok info di bawah. I'm sorry, baca di sebelah kanan dulu. Kelarai memberikan kesan jalinan pada corak. Harmoni pula dapat dilihat pada corak kelarai yang berulang-ulang. Ha, bila dia berulang-ulang dipanggil harmoni, ya. Eh. Kita okay, tengok info Tokoh Anyaman ya. Namanya siapa? Puan Ngot Binti B ha, Tarikh lahir 30 Jun ha, Semalam lah 30 Jun ha, okay. Hari ni 1 Julai 1932 ha, Berapa dah? Kalau dia hidup berapa umur dia? Uh, 68 Campur Tahun ni apa? Tahun 21 ya? Eh? Ha, 68 campur 21 ah ha, kalau dia hidup masih masih hidup umurnya 89 tahun okey puan ngot binti b asal asa jaya sarawak anugerah apa yang didapat tokoh adi guru ha, tu dia punya pingat eh anyaman pandan tikar bergerang oleh lembaga kraftangan malaysia tahun 2014 okey tu untuk info sajalah <clears> Okey, seterusnya muka surat 89. Tengok proses menganyam. Tahukah kamu cara membuat anyaman? Mari hasilkan anyaman dengan corak kelarai bersama-sama. Okey, kelarai siku keluang ya. Ha, tengok cara dia dia masukkan, dia dia tulis nombor. Ha, sebenarnya tak payah, tak payah tulis nombor pun tak apa, tapi untuk memudahkan ya. <coughs> Kalau kamu nak tulis nombor, tulis dengan pensel. Eh? Sebab, sebab, lepas kamu dah siapkan, kamu padam nombor tu. Eh? Tak cantiklah ada nombor situ. Ha, dia tulis nombor untuk memudahkan dia ingat. Eh? Aa, mana mana yang dia nak masukkan, dia nak sisipkan. Contoh, dia masukkan ha, nombor 1, nombor 5. Tengok barisan atas sekali. Eh? Lajur. Eh? Lajur di atas sekali. 1, 1, 5, 9, 13. Ha. So dia akan ulang pada barisan kelima pun sama macam tu ha. Dia kena ikut lah Sebab tu dipanggil harmoni ha. Berulang Ok yang kanan ni apa Ini salah satu hasil yang didap didapati lah <coughs> Ok sorry Maksudnya gambar yang sebelah kiri tu Cara nak buat mula Kelarai siku keluar gambar sebelah kanan bila sudah di sudah dihasilkan sudah siap, ha, dia jadi macam tu bentuk beralun eh, beralun ok, yang kedua ialah kelarai tampuk jantung ha, kamu boleh pilih mana-mana satu yang kamu suka eh, ini ha, kelarai tampuk jantung tengok lajur yang pertama dia masuk yang ke uh, barisan yang pertama lajur kedua 5 6 7 10 13 14 15. Okey, ha dia buat macam tu. Ha itu cara nak buat dia kelarai tampuk jantung dan hasilnya di sebelah kanan tu ya. Warna hitam dan oranye tu. Ha tu hasilnya. Ha bila dia bila masa mula-mula tu dia apa? Dia jarak, tapi bila kita nak aa, dah nak siap kita rapatkan dia. Bila rapat dia akan jadi hasil dia di sebelah kanan macam tu ah. Eh. Okey. Keseluruhan kertas 90. Alas mangkuk cantik. Okey, ini kalau nak buat mangkuklah. Okey, yang pertama mari buat anyaman untuk dijadikan alas mangkuk. Ni alas mangkuk ya. Eh. Sediakan kertas A dan B. Kertas A buat lajur yang sama saiz lipat kertas kepada dua bahagian, gunting mengikut garisan, kertas B potong kertas menjadi jalur anyaman. Okey, kertas B tu <coughs> uh, kalau kita tengok alat dan bahan kita ada apa tadi? a uh, Kain felt, ada kertas warna dan ribbon plastik. Kalau malah nak gunting, uh, beli ribbon plastik. Senang. Ha, uh, sebab dia dah bentuk halus macam tu tak payah nak potong. Ha, uh, cuma kita sediakan kertas A saja. Ha, tapi mahal lah. Nak keluar belanja pula kan? Ha, kalau ada ketah warna, kita boleh gabungkan pelbagai warna. Okey, tengok bit no. 2. Hasilkan corak kombinasi kelarai mata bilis dan kelarai tampuk jantung. Sisipkan kertas B secara berselang-seli pada kertas A. Ha, so, nak buat kerja ni kena berhalus sikit lah. Satu-satu. Ha, kena teliti lah. Dan jangan sampai koyak atau terputus uh, tapak dia tarik jalur dengan ketat agar anyaman lebih kemas okey yang ketiga lekat jalur anyaman pada kertas A ulang sehingga selesai proses menganyam okey a uh, Ketat itu ialah tapak dia lah ya. Ha, bila dah sampai hujung tu, dia ada lebihan dia. Bila ada lebihan, gunting sama sama panjang dengan sisi tapak dia. Bila ataupun pendek sedikit daripada tapak dia. Kemudian kamu gam. Ha, gam. Kedah dia terkeluar balik. Ha, kena gam lah. Setiap hujung dia. Kiri dan kanan. Okey, langkah keempat macam mana? Bila dah gam, tampal hasil karya di atas kertas berwarna untuk kemasan. Guntingkan kertas berwarna mengikut saiz karya. Okey, tadi kita dah gunting dia punya lajur kan. Kemudian dah gam. Kemudian bila kita pusing belakang masih lagi nampak. Ha, so nak kemaskan kita ambil satu kertas lain pula, kita tampal tapak tu pada kertas yang baru. Contohnya eh, kertas yang baru tu warna kuning. Ha. So tampalkan anyaman kita pada tapak hijau tu pada satu lagi kertas supaya nak tutup bahagian belakang ya sebab kita bahagian belakang tu tak kemas bila kita gam uh, laju tu Okey, kemudian langkah kelima buat kemasan hias alas pinggan dengan bahan hiasan. Maksudnya kita nak buat frame dia lah, bahagian tepi dia. Ha, kita cari uh, bahan hiasan yang lain dan gam bahagian sisi tikar tu sisi anyaman tu eh ha, dan hasilnya jadi macam nombor 6 tu. Okey. Ada yang buat uh, tampal pada uh, contoh rama-rama. Okey, dibuat bentuk rama-rama, ditampal anyaman tu pada bahagian kepak rama-rama atau ditampal anyaman tu pada kulit buku. Ha. Yang tadi yang kita letak bahan hiasan tu kita buat lapik apa lapik cawan dan mangkuk. Okey, hasil karya cantik dan kemas. Kemudian nak cantik lagi, balut hasil karya dengan pembalut plastik agar lebih kemas dan tahan lama. Ha, itu kalau kita nak gunakan untuk lapik apa cawan dan mangkuk tu lah. Kita balut dengan plastik. Okey, tengok bahan yang kita perlukan apa. Saya sudah hantar WhatsApp semalam apa dia gunting, kertas warna, bahan hiasan dan gam. Okey. Ah, so tak perlu pi uh, guna pisau lah, pisau bahaya. Gunting ya. Eh. Kita guna gunting, kita lipat kertas tapak tu dua. Kemudian kita gunting lurus, melengkung atau apa satu lagi? Uh, penjuru ya. Eh. Kita potong. Mulanya -mula ambil tapak tadi, lipat dua. Kemudian kita ukur dengan pembaris, garis Kemudian kita potong ikut garisan lurus boleh, garisan melengkung boleh, garisan penjuru. Okey. Bahan dia gunting, ketawana, bahan niasan dan gam. Okey. Nah, ha, ini contoh. Contoh yang telah di, dihasilkan. Uh, dalam buku ada ke? Dalam buku tak ada. Ha? Nanti ha, aku ambil di internet. Ha? Ha, ini contoh beberapa corak anyaman ya ah ha, nak tiru pun boleh eh okay. ada 6 contoh di sini ada lagi tak ha, ada banyak ni kalau kamu buka uh, internet buka Google banyak ya ah uh, kelarai ni ada jenis motif anyaman kelarai ini ada tumbuhan, nama manusia, haiwan dan juga abstrak. Okey. Kelarai tampuk manggis. Tengok yang tumbuhan ya, kelarai tampuk manggis, kelarai bunga cengkeh, kelarai bunga Cina. Okey. Yang nama manusia kelarai makmek, kelarai cik kedah ketapang, Kelarai cik kedah berakar. Ha, seorang kedah yang suka menganyam. Haiwan. Haiwan kelarai jari kedidi. Kelarai tapak anjing. Ha, macam tapak anjing. Eh? Dan kelarai mata ketitir. Ini haiwan. Kalau abstrak. Kelarai empat sebilik. Kelarai bunga pecah lapan kelarai sambas. So banyak corak yang menarik di sini. Kamu boleh tiru. Kalau pandai lah. Okay. Kalau tak pandai guna yang dalam buku tu saja. Simple. Okay, satu lagi. Ada contoh lagi. Okay. Motif flora. Eh? nama kelarai bunga tanjung Sebelah kanan flora juga Kelarai bunga cempaka Bawah ni flora kelarai bunga berembang, kelarai bunga teratai. Bawah sekali aa, tak ada nama, jadi sudah terpotong. Okey, ini ha, enam lagi contoh kelarai. Okey, itu sahaja uh, pelajaran kita PSB pada hari ini. Uh, ada masa seminggu untuk buat eh. Ada masa seminggu boleh cari bahan-bahan dia. Kalau malah nak gunting kertas warna, cari ribbon. Okey. Ribbon yang pelbagai warna. Uh, dah siap, ambil gambar dan hantar pada cikgu ya. Cikgu nak tengok hasil kerja kamu. Uh, dan terima kasih kepada yang telah menghantar gambar pada cikgu untuk minggu lepas dan minggu minggu sebelumnya ya. Eh. Okey, memang menarik yang kerja yang kamu buat. Uh, dan cuba buat yang lebih baik pada hari ini okey sekian saja assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh